yang, nih yang, nih yang, yang, nih kasih nih. Mana? Nih. Ah, cute ye. Kan kita pakai macam ni, Sawe. Kita akan salin baju dulu. Ah, kita pakai motor sini dulu eh. Nak tukar baju tak? Kita pergi kedai depan tu. Kejap. Motor ni kita pakai sini. Ah, jom. Ni apa? Apa? Apa tu? Ya Allah. Oh, Astaghfirullahaladzim. Terkejutlah. Jangan tekan bukan-bukanlah. Salin baju dulu. Ini lori apa? Air susu. Lori susu. What? Allah Akbar. Ya Allah B. Apa bina dia tak? Baju ni. Baju mana? Memang tak kena, kena-mengena kuning topi cap dengan rambut sekolah. Nak pergi mana ni? Okay. Ah, macam tak, memang tak nak pergi kebun lah eh. Yang ya, saya turun dulu, saya nampak depan ada lorong. Dia akan reverse masuk punggung tau. Masuk punggung? Apa tu? Dia akan masuk punggung ni, punggung lori ni kat belakang lubang tu. Oh, belakang. Haa, saya turun. Bisa kat dia reverse. Macam pelik lah bila punya ayat hari ni. Jangan saya turun. Haa, saya tengok lah kat belakang. Okey tak okey lah. Lepas ke tak. Haa, tak nampak. Yang! Ya, yeah. Ke kanan sedikit. Reverse. Nanti ada kenderaan. Sabar. Reverse. Undur. Oh, abang. Undur. Undur. Kekai. Ah, okeylah, straight je. Go. Longkang kanan. Longkang kanan okey. Pak. Longkang kiri okey. Pak. Kita ni tak pernah orang buat sawit waktu malam ni. Slow B. Yeah. B ni dah buat sawit. Sawit. Nampak? Yelah. Comel. Ini dah buat sawit. Wah, ini sawit. Ini lah sawit pertama B. Yelah. Tak ingat ni. Ini untuk duit kahwin kita ni. Okey. Nampak ke kenderaan? Macam saya kena reverse-reverse-reverse-kan kenderaan je supaya B senang bawa. Kayaknya bawa ke dekat-dekat sikit lah. Haalah. Saya tengok belakang. Saya bagi tahu. Saya bagi tahu lah B nak pergi kiri ke kanan. Undur. Okey. Kiri. Lagi. Okey. Butter masuk kanan. Sikit je. Dah. Takut. Abi. Ya. Yeah. Ni hampir melanggar pokok. Langgar pokok tu bos aku jatuh tu dalam lori ya. Ya ke? Taklah. Undur. Lagi. Dah. Stop. Kejap yang. Hmm. Ah, slow. Ada ular. Tak ada.